Gara-gara peningkatan mendadak kes COVID-19, sebuah institusi pendidikan masing-masing di Kelantan dan Johor dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan berkuat kuasa hari ini hingga 6 Mei. Dua unit kediaman kondominium tingkat 12 Bukit OUG Kondo di Bandar Bukit Jalil di Ibu Negara terbakar pada Khamis malam. Kerajaan bersetuju melanjutkan tempoh pegangan pajakan tanah tapak Sekolah Menengah Kebangsaan Konven Bukit Nenah CBN untuk tempoh 60 tahun lagi. Ikuti saluran 501 dan astroawani.com untuk laporan penuh.